Alhamdulillah, it is right now, so let's go back to the home to the Audi. Rasta mein kharab. Yeah. Chingade. Rat 8 baji na 7 baji hai time. Sorry. Adra ho shukyan dikin na chingade. Adha malam sharam kudi roi chingade. Rama nam chowta. Sakti kide na chingade. Dara chingade video kore chingade. Matilan. Adha chingade video kore na chingade. Enjoy kine bade horo. Nam chowta chingade chingade. Kes kalang ni shum kine adha malam chushna shukyan kore niyak chingade. Dara video kore chingade. Semang kunang ini mana, namu pun aku coba jian ye biji ku lekas subscribe. Mak kita rekod kita cuma subscribe aku, mana subscribe tak cukup dah kata. Ini geman tengah biji ku risau juga mana nuba biji yang anak tu ni geman tengah terhad teman tu terhad tak cuci acam tu gimana dah tengah. Walau dia ngu ramau nak, mana kita tengah cuci karo ini geman tengah ramau nak coba. Sekarang ni perhati jam ni mana tengah kata tu. Aduh, sih gan lekar apa nak gori polisonya kini kita tukan apa sih kali ini cuma, mana saya dah usah berjalan. Kita jisuh cuma, saya itu nanti mesti lima puluh jam kita lagi. Jadi kita kasih tu bye bye cina, di mana kita akan kembali.